Ada 70 dosa-dosa besar. Terkadang kita, mungkin di antara kita dia melakukan dosa besar. Mungkin tidak berzina, mungkin tidak minum arak, mungkin tak berjudi, tapi durhaka pada mak ayah, kasar dengan mak ayah kita, ataupun tidak tunaikan tanggungjawab kita dengan jiran kita, atau dengan isteri kita dan anak-anak kita. Mungkin ada. Ya, dalam 70 dosa besar tu, kita harus teliti satu persatu. Ya, mudah-mudahan kita tidak berlaku tersebut. Ya, dan bawah pada itu ada dosa-dosa kecil yang kita lakukan. Ya, dan dosa kecil ini pun hendaklah kita berusaha dengan supaya Allah Ta'ala ampun. Dengan cara apa? Dia sembahyang berjamaah. Ya, Nabi kata, man wafaqa ta'minuhu ta'minul malaikah ghafarallahu lahu ma taqaddam min zambi. Siapa-siapa yang amin dia serentak dengan amin para malaikat Allah di langit, maka Allah Ta'ala ampun semua dosa dia. Dan dosa-dosa kecil, kita berjalan ke masjid, kita pergi menuntut ilmu, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqal jannah. Ya, siapa-siapa yang berjalan pada satu jalan untuk menuntut ilmu, Allah permudahkan baginya satu jalan ke syurga. Ya, maka oleh kerana itu, kita sedekah, Allah ampun dosa. Kita senyum, Allah ampun dosa. Kita buat kebaikan, Allah ampun dosa, yang dosa-dosa kecil. Ya, dan sehubungan dengan itu, bila kita lihat kenapa bala berlaku secara menyeluruh, tentu dosanya menyeluruh. Ya, dosa sekarang ni musibah berlaku hampir seluruh dunia. Ya, tak ada tempat yang tak berlaku. Kenapa demikian? Jawapannya kan dosa menyeluruh. Ya, Allah Ta'ala tidak zalim pada manusia. Nabi sebut dalam hadis, iza zahara zina war riba fi qaryatin faqad halu bi anfusihim azaballah. Ya, bila mana zina dan riba berluasa dalam satu negara, satu daerah, mereka menghalalkan, yakni membenarkan, Allah Ta'ala timpakan azab kepada mereka. Sekarang zina berluasa dalam masyarakat. Orang berzina tak rasa bersalah, tak rasa berdosa. Bahkan iklan dia berzina, na'udzubillah. Ya, mempamerkan, ya, gambar-gambar yang tak senonoh dalam media sosial sebagai contoh. Ya, tak ada segan sidu. Ya, tak ada maruah, tak ada harga diri, na'udzubillah. Dan kita lihat fenomena ni telah jadi satu fenomena biasa. Ya, seolahnya tak ada apa-apa. Pasal apa? Kan dunia tanpa batas, dunia tanpa sempadan, menyebabkan manusia melakukan di mana-mana kemungkaran, dan masing-masing, ya, bangga dengan melakukan maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Auzubillah. Tuan sekalian, dosa ni ada 4 ya. Ada 4 tahap. Tahap pertama, bila seorang tu melakukan dosa, dia rasa menyesal. Dia rasa menyesal, dia menangis, dia minta ampun pada Allah Taala. Ya, tapi kalau diulang-ulang balik dosa tersebut, dibuat lagi, buat lagi, ya, dia akan sampai tahap kedua, dia tak rasa bersalah, tak rasa menyesal, tak rasa apa-apa dah. Ya, tak ada apa, dia tak rasa apa-apa dah. Ya, walaupun dibuat tu dosa, umpama berapa ramai, minta maaf, berapa ramai yang keluar rumah tak tutup aurat, kita selamba je, tak ada rasa, tak rasa bersalah pun. Ya, tak tutup aurat, tak rasa berdosa pun. Ya, bahkan na'udzubillah, tak semayang, tak rasa bersalah pun. Ya, tak rasa bersalah pun. Ya, tak rasa berdosa pun, minum arak, tak rasa bersalah. Pasal apa? Kan diulang-ulang. Bila kita ulang-ulang satu benda maksiat, na'udzubillah, maka benda tu dah sebati hingga kita tak rasa bersalah, tak rasa berdosa dah. Ya, sama sebab itu kadang-kadang kita pelik, bagaimana ada orang yang boleh dahkan aurat di tengah ramai? Jawapannya kerana dah biasa. Orang yang biasa perkara tersebut, dia tak rasa janggal. Na'udzubillah. Kemudian kalau diulang lagi, dia akan naik tahap yang ketiga. Tahap yang ketiga iaitu dia rasa bangga dengan maksiat yang dia buat. Masya Allah, na'udzubillah min zalik. Dia buat maksiat pada Allah, sepatut dia menyesal, dia rasa bersalah. Ya, dan dia bertaubat pada Allah Ta'ala. Ya, taubat itu ialah menyesal. An-nadamu taubatun, kata Nabi SAW. Menyesal tu ialah taubat. Ya, sebab tu tidak dikatakan taubat kalau orang tu tak ada penyesalan dalam hati dia, itu bukan taubat. Ya, tapi kalau sekiranya menyesal dah tak ada, na'udzubillah, diganti dengan bangga dengan maksiat, dia buat maksiat, dia bangga dengan maksiat, na'udzubillah, apakah dia bertemu dengan jalan taubat pada Allah? Ya, tentu takkan dia tidak akan bertaubat. Pasal apa? Sebab menyesal melahirkan taubat. Bangga tidak akan berjumpa dengan pintu taubat. Ya, dia buat maksiat, dia rasa bangga dengan maksiat dia. Berapa ramai orang berzina, dia bangga dia berzina. Berapa ramai minum arak, dia bangga dengan minum arak. Berapa ramai yang berjudi, kena judi dia bangga dengan berjudi dia. Ya, berapa ramai orang buat maksiat, durhaka macam-macam, dia bangga. Bahkan ada orang bangga istihar tak semayang. Ya, bangga, ya, buat mencerca para alim ulama. Bangga menghina, mengutuk, ya, dengan kalimah-kalimah yang tak beradab. Dia tak rasa bersalah pun. Ya, bahkan ribuan orang tengok kemungkaran dia buat, maksiat dia buat itu, dia tak rasa apa-apa. Ya, ini tahap yang paling bahaya bila dia berada pada persimpangan tersebut.
Ya, dan kita, walaupun ada manusia yang dulu dia bangga, sekarang dia menyesal, ada. Ya, kerana satu musibah, contohnya berlaku kematian pada isteri dia, ya, ataupun sekarang bila kena positif COVID, ya, orang tak pernah semayang pun mula nak semayang, ya, orang tak pernah baca Quran pun baca Quran. Bila kena positif saja, dia akan balik pada Allah Ta'ala. Ya, dia minta ampun pada Allah. Pasal apa? Sebab dia rasa dia nak mati, dia rasa dekat dengan kematian. Bila positif, dia rasa dekat dengan kematian. Tapi kalau dia kena penyakit gatal je, dia bertobat tak? Dia tak akan menyesal. Ya, sebab apa? Sebab dia gatal tak mati. Ya, ataupun kena kurap lah. Ya, atau kena ulat bulu pun. Ya, dia beza. Na'udzubillah, sekarang ni bila Allah datangkan wabak COVID ni semua, kita minta lindung pada Allah Ta'ala. Bila seorang tu positif, ya, orang tak semayang, dia akan semayang. Dia tak pernah sebut Allah pun, dia akan sebut Allah. Tak berdoa pada Allah pun, dia akan doa pada Allah. Ya. Dan akhir sekali yang keempat ialah, na'udzubillah, seorang yang melakukan maksiat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, bukan saja dia bangga dengan maksiat dia. Tak ketiga, naik tak keempat, diiringi dengan perkara yang membatalkan akidahnya. Dia buat maksiat, disertakan dengan perkara membatalkan iman dia, ya, membatalkan akidah dia. Umpama kalau orang berjudi sampai tahap dia pergi menurun, ya, sampai tahap dia sanggup buat benda-benda syirik pada Allah Ta'ala, ya, dia sanggup buat perkara khurafat, ya, semata-mata kerana inginkan mencapai dia berjudi supaya judi itu kena, dia buat apa-apa saja. Ya, kadang-kadang ada orang nak satu benda, dia tak peduli halal haram dosa pahala, yang penting, ya, sampai peringkat dia melakukan benda yang mendorong kepada syirik pada Allah. Na'udzubillah. Berapa ramai orang miskin sampai sanggup tukar agama, ya, berapa ramai, ya. Sebab tu kadatil fakri an yakuna kufra, ya, hampir-hampir orang fakir itu menjadi kafir. Maka kan itu pentingnya dalam situasi begini, ya, kita semua melihat bahawa hidup ni berdepan dengan pelbagai cabaran, ujian. Ya, dan ada orang yang hebat, ada orang yang lemah. Tak sama kita ni. Ada orang diuji dengan berbagai ujian, steady je, tak ada apa-apa dia. Orang maki hamun, dia cerca, dia relax je. Ya, kita tengok dia pun kita sepelik. Ya, tak ada apa-apa. Ada orang yang kadang-kadang diuji sikit pun tak boleh tahan dah. Ya, jadi ujian tu tak sama dengan setiap manusia. Ya, maka kan itu ada kaedah-kaedah yang perlu kita buat.